Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perkhidmatan Aerotrain di KLIA dijangka beroperasi semula menjelang 31 Januari 2025. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata dua set Aerotrain telah tiba minggu lepas dan kini sedang memasuki fasa pemasangan. Tambah beliau, Malaysia Airports Holding Berhad, MAHB, perlu melaksanakan pemantauan rapi dan memastikan semua proses serta ujian dijalankan dengan baik supaya tidak ada lagi kelewatan. Secara keseluruhan, MAHB akan menerima 3 set Aerotrain dan setiap set mempunyai 3 coach yang boleh menampung kapasiti seramai 270 penumpang. Set yang ketiga akan tiba pada Oktober dan dijadikan tren simpanan. Perdana Menteri meraihkan rakan sejawatannya dari New Zealand, Christopher Luxon, dalam majlis makan tengah hari di Seri Perdana Putrajaya. Luxon yang tiba di Malaysia semalam bagi lawatan rasmi 3 hari disambut oleh Dato' Sri Anwar sebaik tiba di kediaman rasmi Perdana Menteri pada pukul 11.55 pagi. Majlis makan tengah hari itu juga dihadiri Menteri Luar Dato' Sri Muhammad Hassan dan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Sebelum itu, Luxon mengadakan perbincangan bersama Dato' Sri Anwar di Perdana Putra berkaitan hubungan dan kerjasama dua hala bawah perkongsian strategi Malaysia-New Zealand yang dimeterai pada 2023. Ini merupakan lawatan pertama Luxon ke Malaysia sejak memegang jawatan sebagai Perdana Menteri pada November 2023. 5 individu ditahan dalam 3 serbuan dipercayai terlibat sindiket pengedaran dadah. Kesemua suspek terdiri daripada 3 lelaki dan 2 wanita lingkungan umur 39 hingga 69 tahun. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, ACP Raup Selamat berkata pelbagai jenis dadah turut dirampas bernilai hampir RM158,000. Modus operandi sindiket itu adalah menjadikan pangsapuri disewa sebagai tempat pembukusan dan penyimpanan dadah sebelum diedar ke pasaran tempatan. Hasil ujian air kencing mendapati 3 suspek lelaki dan seorang wanita positif dadah jenis metamfetamin. Manakala semakan rekod jenayah lampau pula mendapati semua suspek mempunyai rekod jenayah dan dadah. Suspek direman sehingga Isnin depan bagi siasatan. Loji rawatan air LRA Kodiang Fasa 1 bakal dibina di daerah Kubang Pasu, Kedah. Pembinaannya dijangka siap pada 2030. Ia dipersetujui Kementerian Kewangan menerusi pertemuan pada 20 Mei lalu. Pembinaannya bagi mengimbangi keperluan bekalan sektor industri di Kedah. Tumpuannya bagi kawasan pembangunan D8 dan Zon Ekonomi Sempadan Khas SBEZ di Bukit Kayu Hitam. Syarikat Air Darul Aman memaklumkan secara dasar projek tersebut telah mendapat kelulusan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara dan semua pihak yang terlibat. Pembiayaan bagi projek ini akan dilakukan secara pinjaman daripada pengurusan Aset Air Berhad PAAB. Kementerian Kerja Raya memperuntuk RM1.12 bilion bagi melaksana 77 projek sekolah daif di seluruh negara. Jumlah itu merangkumi RM584.7 juta untuk 31 projek tahun ini dan RM541.8 juta bagi 46 projek tahun lalu. Timbalan Menteri Kerja Raya, Dato' Sri Ahmad Maslan menyatakan tahun lepas 2 projek telah siap sepenuhnya. Manakala 32 projek lagi dalam proses pembinaan, selebihnya berada dalam fasa reka bentuk dan perolehan. Beliau ditemui selepas meninjau pembinaan semula bangunan daif di Sekolah Kebangsaan Kampung Melayu, Kluang. Projek perkenaan dijangka siap sepenuhnya November tahun depan dan kemudahan baharu itu akan memberi manfaat kepada lebih 400 warga sekolah. Sekian berita semasa Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.